Ih, isso é onde eles saem de NPC? Kita tak boleh hadiah lagi. Tak apa. Kita beli je lah kat sini. Kita tak boleh hadiah lagi. Tak apa. Kita beli je lah kat sini. Situ. Kita beli set pemadam ni. Berguna buat Fizi. Sebab dia selalu pinjam orang punya. Betul. Betul.